Hari ni saya clearkan kawasan yang saya tanam dengan pokok ceri tomato ni. Mula sekali saya cabut semua batang penyokong yang saya dah pasang. Lepas tu pokok ceri tomato yang dah rosak ni saya potong je semua. Memang tak dapat nak selamatkan lagi. Lepas ni kena tanam yang baru. Pokok marigold yang saya tanam dalam satu pasu dengan pokok ceri tomato tu masih okey lagi. Jadi saya cabut je. Lepas ni boleh guna dekat tempat lain pula. Semua pasu yang ada dekat kawasan ni saya ubah dulu letak dekat tempat lain. Lepas tu saya bersihkan kawasan ni. Lepas dah bersihkan tu, saya susun balik batu bata ni untuk jadi alas kepada pasu yang saya akan letak kemudian. Buat sementara waktu, saya akan gunakan kawasan ni untuk tanam pokok cili dulu. Okey, dah siap sediakan alas pasu tu, saya sapu sekali lagi bagi betul-betul bersih. Pokok-pokok cili ni saya dah tanam lebih kurang 3 bulan lepas. Sekarang ni dia dah mula berbuah dah. So saya letak je dekat sini. Okey, dah siap dah. Kawasan pokok ceri tomato ni sekarang dah berubah jadi kawasan untuk pokok cili padi pula. Apa-apa nanti saya update lagi. Okey, bye.